I'm back in happy birthday, Mama May. Thank you, TV. Mama May. Happy birthday, Mama May. Kalau aku mama mereka, aku pokok. Kalau kini nampak pokok amila, mama mereka. Kalau aku mama mereka, kalau kini punya, kalau nen, mana aku ini nampak apa? Kalau aku mama baru nampak kami. Harap pun mama melayan. Mana mereka kami, mama melayan. Habis mama melayan. Kamu pun mama melayan. Kamu pun kap. Happy birthday, mama.